Berak, roh. Siapa kenalan sih? Oke. Ayo, kamu dengar. Kalian mau kamu dengar biru ya? Ya, iya. Bakar mati. Nah. Ya. Enggak ada. Nah, ya gitu. Saya sih kan ora. Kacola boleh, kacola aja. Ate sa wasin na. Para sa urale, ba, hindi ya ba dos na. Jaga sinyal, main hai. Hei, bisa gese kena filter. Hei, rungku baik sana kai. Apa di sawah sini nak lada? Hey guys, ni dia. Wow, topa. Ni pernah pernah la. Ada ni bawa bila ira. Ada, kita masih awak punca. Noi, ni baru video sahaja. Ada orang rosak sikit. Oi. Nampak juga tu yang hola cila. Ada sahaja pun punca. Eh, pun jeng tiri kayu ye. Ang kasi mo na ako sa mga mga Ayo. Yang mana kita uber na? Godur sana. Rongga guys, ni dia ni lagi juga kita kita jangan. Hei guys, naik dek. Hot. Ya jing sensei.
Ada lo kubur. Wow. Ardung kau, muncit dong kau. Noi. Soina. Ardung kau. Cah gila, ronggo pak. Dosta, bista ja kumon golo la emba. Sa. Da, mai ba uja kam seng ya no. Yo na ja. Ha da ji ji song khar kum. Na ba di khang len. Ei, o ro ma chao bu de, ori ma ba de. Kho nuo, san riu thu de san riu. Mày mày chụp cầm nó này, rồi bu khổ rồi cầm, rồi lấy là nó là phi thực ạ, thế thì ở chụp lâu.